เห็นไหมTenang. Đi lạc đây đi lạc. Ini video. Ah. Mami bagi. Mami awak bagi, mami bawa bagi. Mami bawa bagi. Kita beli ke? Thank you Salwa. Saya punya. One only. This one. Sama. Ni nah ambil. Nah, benar. Ayam penyet. Sambal tak? Sambal, oh sambal kat bawah. Kelapa Mi satu. Oh dia kena buka. Spaghetti dengan mystery. Okey, buah. Video. Saya saja. Mr. Red, thank you so much. Sayang, Nah. Ada orang nak tunggu kita pun. cantik lah. Kita ni sampai kat sini. Kat sini kita boleh tengok tu di sebelah ibat sekarang. Discovery Park. Naik kereta api. Naik. Bye bye, bye bye, bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.